Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua rakyat Malaysia. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada hadrat Allah SWT kerana dengan izin dan limpah kurnianya, saya berpeluang untuk melancarkan lagu dan video rasmi Wawasan Kemakmuran Bersama 2030 yang diterbitkan oleh Unit Penyampaian Kemakmuran Bersama iaitu Sepadu Jabatan Perdana Menteri. Sekalung ucapan tahniah diucapkan kepada Yang Berbahagia Datuk Dr. Hanisah Hussein, Pengarah Eksekutif Sepadu serta semua pihak yang terlibat dalam pembikinan dan pelancaran lagu dan video WKB 2030 ini. Wawasan Kemakmuran Bersama adalah merupakan kelangsungan kepada wawasan terdahulu yang mengambil kira keadaan semasa serta jangkaan bagi 10 tahun yang akan datang. Dalam erti kata, ia merupakan hala tuju baru negara kita bermula tahun 2021 sehingga tahun 2030. Wawasan kemakmuran ini bolehlah dirumuskan dengan kata yang mudah diterjemahkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang mempunyai matlamat agar seluruh rakyat Malaysia dapat mengecapi taraf hidup wajar atau yang selalu disebutkan decent standard of living pada tahun 2030. Ianya merupakan kerangka dasar negara yang mampan serta dapat memastikan pembangunan yang menyeluruh untuk semua dalam usaha untuk menangani ketidaksamaan serta membina negara, terutamanya dalam menghadapi cabaran semasa dan selepas pandemik COVID-19 ini. Semoga melodi dan lirik lagu WKB 2030 ini akan meniti di setiap bibir rakyat Malaysia dengan harapan agar iltizam WKB 2030 yang diterjemahkan dalam video ini sentiasa dekat di hati kita semua dan diterjemah melalui tindakan-tindakan kita sendiri. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua rakyat Malaysia.